السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وآله وصحبه ومن نصره واتبعه والله إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي نوينا التعلم وتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله ودعاء إلى الهدى ودلاة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثواب مغفرة ورضوان وحسن خاتمة عند الموت ورفع درجة في الجنة ومرافقة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وابتغاء شفاعة يوم القيامة على هذه النية وكل نية صالح شامل خيرات الدنيا والآخرة وإلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم الفاتحة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين الحمد لله شكر kepada Allah taala kita di kesempatan ni kita teruskan pengajian kitab Al-Adabul Mufrad uh, karangan Al-Imam Amirul Minin fil Hadis juga 25 Amirul Minin fil Hadis Imam Bukhari rahimahullahu taala mudah-mudahan sikit sebanyak usaha kita mengenali hadis-hadis ini akan meningkatkan ketakwaan dan keimanan kita di sisi Allah taala dan yang penting kita mencari reda Allah dan juga Uh, mencari syafaat bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muka surat 25 uh, kita masih dalam tajuk bab birrul walid al musyrik bab pada menyatakan berbakti kepada si anak berbakti uh, berarti pada kepada ibu bapa yang musyrik maksudnya yang tak Islam. Mak ayahnya yang belum Islam wajib dia juga berbakti kepada mak ayahnya. Hadis yang ke-26 kan. حديث <applause> مرفوع عن عبد الله بن دينار رضي الله رحمه الله تعالى قال سمعت ابن عمر رضي الله عنه يقول راى عمر رضي الله عنه حله سيراه تباع فقال يا رسول الله ابتع ابتع هذه فالبسها يوم الجمعه واذا جاءك الوفود قال innama yalbasu hadhihi man la khalaqa lahu fa utiya an-nabiyyu minha bi hulalin al-hadith -al kita tengok terjemahan muka surat 26 daripada ibnu umar radhiyallahu anhumah yani abdullah bin umar anak kepada ayah uh, sayyid umar al-khattab radhiyallahu anhu dia uh, berkata dia sendiri tengok ayahnya yakni telah melihat kain yang bercampur dengan sutra saya Umar Omar Tengok ada orang jual kain campur sutra 50% gitu lah kan? Dia bukan tulin pure sutranya Dijual di dekat dengan Masjid Nabawi Lalu dia pun berkata Saya Umar Omar ambil kain tu Nak sponsor Nabi lah Beli nak bagi pada Nabi Supaya so, Nabi buatlah baju cantik Wahai Rasulullah belilah yang ini Dan pakailah ia pada hari Jumaat Untuk cantik hari Jumaat dan apabila datang kepadamu utusan-utusan luar Maksudnya jumpa dengan delegasi luar tu Pakai baju smart-smart sikit lah Jadi dia nak ambil ni Dia nak bagi pada Nabi SAW Sebagian dalam riak yang lain mengatakan uh, uh, Sayyidina Umar dah beli hadiah pada Nabi Bagi so baju macam ni Jadi Rasulullah menjawab SAW Sungguhnya yang memakai kain ini Yang ni kain daripada sutra ni Orang yang tiada habuan baginya di syurga Maksud tak ada peluang dia nak pakai kain cantik-cantik lagi dah Daripada sutra dalam syurga nanti Walaupun dia masuk syurga Orang tu kat dunia dulu pernah pakai baju sutra, kain sutra Sama ada buat baju ke buat bahan menarik yang jadi pakaian Dia pernah pakai Tak bertawabat Mungkin pahala dia yang lain-lain banyak juga Akhirnya masuk syurga Dalam syurga tak ada tak boleh pakai lagi dah Baju sutra tu Maksudnya baju yang cantik Perhiasan syurga yang hebat-hebat ni Tak ada untuk dia Yang dia boleh pakai yang lain-lainnya lah Tu kata Nabi Orang yang pakai kat dunia ni Habuan akhirat dalam syurga tak ada lagi dah Tak ada habuan akhirat Ketika diberikan kepada Nabi Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Sejumlah kain Lalu baginda pun telah mengirimkan semula kepada Omar Itu maksudnya Omar dah bagi Jadi Rasulullah dia dapat Rasulullah SAW hantar bagi balik pada Sina Omar Hadiah balik pada Sina Omar Jadi Omar hadiah pada Nabi Nabi hadiah semula pada Omar Dengan satu pasangan kain Lalu Sina Omar radhiyallahu anhu berkata Betapa aku makainya ha, Apa ni maksudnya Kenapa pula aku boleh pakai Sedangkan engkau yang Rasulullah dah cakap tadi ni Cakap kata tak boleh pakai Takkan bagi pula kat aku Aku nak pakai pula Benda tak boleh kan? Dia faham macam tu Betapa aku makainya sedangkan telah berkata kepada engkau Telah berkata engkau apa yang telah kau katakan tadi Maksudnya haram pakai sutra Rasulullah SAW menjawab Aku tidak memberikannya untuk engkau pakai Akan tetapi engkau boleh menjualnya Memakainya pada orang lain Maksudnya hadiah pada orang lain Lalu Omar pun mengirimkan kain ini kepada saudaranya Adik dia Daripada penduduk Mekah yang masih belum Islam jadi kesimpulan cerita yang pertama sekali hukum jelas orang lelaki diharamkan kain sutra. Apa je yang ada di badan? Baju ke ataupun selalu orang buat letak kat kot ni kan apa ni? Sapu punya kan. Ha ni sutra ke tak boleh. Kopiah ke semua tak boleh. Ha. Tapi tak diharamkan memiliki. Dia beli kain sutra tak haram. Dia buat baju simpan lemari lah tak haram kotlah dia jenis teringin tengok aje. Ya, tak pakai. Tengok kan. Esok raya-raya teringok je Dia buat tapi dia tak pakai tak apa Taklah berdosa Yang salah yang berdosa pakai Itu je tak boleh Dan satu lagi Bab sutra Hamparan pun tak boleh ni Sejadah Ada hadis yang akan disebut Mungkin dalam tajuk lain lah Hadis Riyadah Salihin Yang menyatakan tentang Nabi tak bagi jadi pelana kan Pelapik kuda tu kan Pelapik punggung tu Uh, yang tu daripada ada sahabat yang beli kain sutra dia buh span-span sikit bagi cantik 10, uh, tak boleh uh, tu kita pakai lah juga uh, kita naik duduk atas dia selimut kira menggunakan memakai kita tak boleh juga uh, lain pada okey perbincangan ulama kalau 100% memang jelas haram 50% haram juga sebab Nabi Hadi ni yang bukan pure maksudnya sutra tu tapi kalau kandungannya sikit mungkin 20%, 30%. Itu khilaf ulama. Sebagai mengatakan masih halal, boleh halal. Ada yang mengatakan haram juga. Ha, jadi kalau ada khilaf macam ni, yang kata halal pun ada, yang kata haram pun ada, lebih baik kita elak. Lagi selamat. Jangan pakai langsung. Jangan guna. Tu untuk lelaki sahaja yang diharamkan. Adapun perempuan dihalalkan pakaian sutra. Begitu juga emas Orang lelaki tak boleh pakai Memiliki boleh Dia beli cincin emas simpan Boleh Tak salah Dia pegang tak salah Tapi Pakai di jari itu tak boleh uh, Walaupun sekadar nak Test ke Jangan Ada pun orang perempuan memang dihalalkan Begitu juga hukum emas tadi ni Kalau dah pakai kat dunia dalam Kalau dia masuk syurga Tak ada peluang perhiasan emas untuk dia eh, Tak boleh juga Orang lelaki ya Ada perempuan memang dihalalkan Uh, dan yang keduanya Fokus tajuk kita ni Boleh kita berbakti pada ayah Abang adik saudara yang bukan Islam Senang Omar Kisahnya dia hadiah baju tadi pada siapa? Adik dia Yang belum Islam Jadi orang tak Islam boleh pakai Islam? Boleh lah dia tak ada hukum <laughs> Dia pakai emas pun kita tak boleh larang Dia nak pakai uh, Jadi bila hadiah benda yang Macam tu tapi semua benda boleh dihadiahkan kepada orang yang bukan Islam. Kalau kepada keluarga kita lebih utama, keluarga yang tak Islam lah. Keluarga kita mungkin ada yang tak Islam lagi, tapi kita bagi dengan niat kita tujuan berbakti, tujuan kita nak dakwah dia. Mungkin itu jadi sebab untuk tarik dia Islam. Kan? Yeah. Uh, uh, kecuali barang yang tak boleh jadikan hadiah adalah barang yang diharamkan secara keseluruhan Milik pun tak boleh Seperti Arak Arak nak beli pun tak boleh Simpanlah rumah pun tak boleh Nak angkat pergi ke sana pun tak boleh Sepuluh orang yang terlibat dengan dosa Arak Peminum Penjual pembeli Yang menanggung Yang bayar Dia tak minum, dia tak beli Dia tak pergi kedai beli Dia bagi duit yang sponsor Tak boleh Yang tanam anggur untuk Arak Tanam anggur memang dia kontrak dah Ladang kau ni kilang arak nak ambil. Ah ha, tu tak boleh. Kalau dia nak anggur untuk makan, untuk jual buah, tak apalah kan. Tukang perah, perah air jadi air anggur jadi air tu untuk jual kilang arak. Tak boleh. Orang yang makan upah duit arak. Contoh dia tukang sapu sampah. Tapi sapu sampah kilang arak, gaji daripada kilang arak. Tak boleh. Dia gad gaji daripada kilang arak. Tak boleh. Makan duit daripada hasil arak tadi ni Tak boleh eh? Jadi yang tu memang tak boleh nak hadiah apa semuanya Sebab dah sebut dalam hadis jelas Adapun sutra yang diharamkan pakai Nak hadiah kain beli kita saja beli kain sutra hadiah Itu ha, boleh eh? Kepada orang yang bukan Islam Jadi fokus kita tadi Anjuran untuk kita berbakti pada family Lebih utamalah family Lebih utama mak ayah yang belum Islam Keluarga kita yang belum Islam tujuan agenda kita juga tujuan nak tarik budak Islam itu kepada orang yang bukan Islam yang bukan family jiran kawan sekelas apa sejabat tak ada masalah boleh dia birthday kita bagi hadiah itu ini dan sebagainya yang penting hadiah yang kita boleh bagi hadiah lah arak tadi tak boleh juga eh walaupun kita beli arak hadiah pada non muslim tak boleh sebab tak boleh beli tak boleh bawa kan terlibat semua tu Haa. Ok, itu tajuk kita Berbakti pada keluarga yang belum Islam Adalah satu perkara Kalau mak ayah wajib bagi si anak Kalau jiran tu taklah jadi wajib Cuma uh, jadi perkara yang lebih baik lah Untuk kita tarik dia kepada Islam dan sebagainya hmm. uh. Ok, kita dalam bab baru Bab la yasubu walideh diharamkan Mencaci, memaki ibu bapa. Yeah. Uh. Abdullah bin Amru radhiyallahu anhuma. Saya baca terjemahan turah untuk masa yang singkat ni. Dia telah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di antara dosa-dosa besar itu bahawa seorang mencaci, yakni makihamun akan kedua ibu bapanya, termasuk perkataan hina, nak memalukan, eh? walaupun cerita macam cerita betul. Mak ayah kita punya cerita, cerita betul. Tapi cerita tu mendedahkan aib Tak boleh Berdosa eh? Walaupun tak maki Bukan bahasa maki Cerita je dia tadi oh, Tak bangun subuh contohnya kan Anak cerita ke orang Jadi mengaib memalukan mak ayah dia Benda tu dosa Walaupun betul Tak fitnah Ya eh? Kalau benda tak betul dua Ganda dosanya Dosa memalukan ayah dia Dan membuat fitnah tapi kalau betul, betul dosa mengaibkan. Termasuk dalam mencaci ini, memalukan. Dosa lah juga. Akan kedua ibu bapaknya mencaci memaki hamun akan kedua ibu bapaknya. Lalu para sahabat bertanya, para sahabat terkejut. Terkejut nak anak boleh maki mak ayah. Kan kalau zaman sahabat Kalau sahabat tu hidup zaman kita tak payah tanya. Jumpa je orang maki mak ayah pun tak kisah. Kan? Nauzubillah min dalik. Jadi para sahabat kagum terkejut Bagaimana dia boleh maki mak ayah Sanggup ke eh. Rasulullah SAW menjawab Ada dua cara Sama ada cara direct langsung maki mak ayah dia Kutuk mak ayah dia okay. Kalau depan-depan depan-depan lah Kalau belakang pun dosa juga menjadi Tambah satu lagi mengumpat pula Dah lah maki hamun Cerita kami mengaibkan Jadi berganda-ganda-ganda lagi banyak Ataupun dengan cara Dia maki mak ayah orang lain bergaduh A dengan B A kata mak ayah engkau YCB mak ayah engkau jahat dengan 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 kau ni mesti balas balik B akan hantam balik ayah engkau pun serba ya kan mak ayah kau pun macam tu juga gugur gugur hantam maki siapa yang mula A yang mula kan jadi dosa dia dua satu dosa maki mak ayah orang lain dia maki mak ayah dia sendiri eh tak saya tak sebut maki pun kan dah reflect balik kau yang mula, kau ni hantar balik Jadi kalau kau tak mula, dia tak mula Faham tak? Jadi dosa kawan tu longgok pada orang yang memulakan Orang yang pertama tadi ha. Jadi orang kedua tak ada dosa ke? Dia pun terlibat dosa Tapi dos banding mana lagi besar Si yang memulakan nah? ha. Lagi banyak tebal dosa dia Jadi itu mungkin terlibat juga Dosa hamun mak ayahnya Ya hadis satunya daripada Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma. Beliau berkata di antara dosa-dosa besar di sisi Allah Taala bahawa seorang lelaki yang menyebabkan orang lain mencaci kepada kedua ibu bapanya, yakni kerana dia mencaci ibu bapa orang lain tadi lah, reflect dia hantam dulu kau ni balas-balik. Ha, itu tu termasuk dia seolah dia sendiri yang makian mak bapak dia sendiri. Walaupun dia tak sebut secara langsung macam piramdi dia buat kan budak ni kepala bapa engkau <laughs> ini kepala bapa aku ha, ini tak boleh lah kan berdosa tu <coughs> bab sebenarnya uqubah bab pada menyatakan hukuman kepada orang yang derhaka kepada kedua ibu bapa hmm. daripada Abi Bakrah radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda Tidak ada satu dosa yang lebih patut Disegerakan hukuman bagi pelakunya di dunia Di samping hukuman disimpan untuknya di akhirat Lebih daripada perbuatan melampaui batas Dan memutuskan hubungan kekeluargaan Ada dua maksudnya apa ni? Dosa yang akan Allah segerakan azabnya di dunia Masa hidup lagi Dosa-dosa lain Allah tak akan segera simpan Sampai mati pun kena Maksudnya masuk dalam kubur lah Baru dikenakan azab dosa dia dulu Tapi dua jenis dosa ni Sebelum mati mesti kena Mesti kena Akan kena balik ke dia Allah akan azab Apa dia dua dosa ni? Yang pertama zalim Melampaui batas tadi adalah menzalimi Buat zalim pada orang Macam-macam lah zalim ni luas lah Sama ada dengan direct pukul ke apa Mengenai orang tu dengan Macam-macam lah kan Curi barang dia dan sebagainya Luas melampaui batas dan yang kedua kan putus silaturahim lebih lagi dengan mak ayah kita itu lagi cepat bergaduh dengan mak ayah masuklah derhaka lah kira simpulannya derhaka mak ayah lagi cepat Allah akan balas sebelum dia mati mesti kena azabnya takkan lari ha, kan? macam mana Allah alam Allah je yang tahu yang layak nak bagi macam mana sama ada dia mati terseksa ke ataupun hidupnya semakin perit sempit ke orang buat inaya balik pada dia contohnya kadang-kadang dia jadi susah berurusan dengan orang tu orang tu tipu dia yang ni yang ni songlap dia yang ni kan menipu dia macam-macam ha, cuba pejam-pejam-pejam oh adalah tu masalah bukan di situ masalahnya bukan dengan orang tu masalahnya dengan atas dengan mak ayah dengan sana Allah balas dalam bentuk rupa tu Baiki yang tu insya-Allah yang ni dibaiki oleh Allah Taala. Jadi macam-macam bentuk putus asa termasuk juga bila hubuk bila sebut qati'atul rahim putus asa rahim ni termasuklah keluarga bukan mak ayah dengan abang adik keluarga kan keluarga terdekat itu pun kalau kita sengaja cari jalan putus asa rahim engkau tak nak datang aku aku pun tak nak tak nak tegur engkau kan tak nak datang kenuri kau putu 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 putus, putus akan adalah bencana yang Allah datang pada dia dalam bentuk azab tapi mungkin tak sampai 1% itulah maksud sedikit azab tu sikit je simpan ke akhirat lagi dahsyat kau kena amin yang Allah dahulukan sikitnya tu pun dah tersiksa teruk dah hidupnya merana hidupnya susah urusannya asyik tak menjadi macam-macam akan ada datang benda-benda macam tu dan bentuk bencana atau azab daripada Allah kerana tadi ni bab satu rahim eh. Okay, hadis seterusnya Itu balasan pada orang yang derhaka seterusnya daripada Sayyidina Imran bin Hussein radhiyallahu anhuma beliau telah berkata telah bersabda baginda Rasulullah SAW apa kata pendapat kalian tentang zina minum arak dan mencuri Maksud kamu tahu tak apa hukumnya? Para sahabat kata Allah Rasul saja yang tahu. Sebab apa? Sahabat jawab takkan tak tahu kot hukum tu dosa. Sahabat tahu. Jadi sahabat ni akan faham kalau Nabi tanya soalan mudah, mesti ada benda yang tak tahu lagi baru Nabi benda yang Nabi nak cerita lebih dalam. Sebab tu dia orang tak nak jawab. Kalau jawab jadi macam kan? Satu cuma satu apa? Kalau kita jawab dua, hmm, malah jawab. Orang malah jawab Mungkin kita tak tahu ha, Ada benda dia macam satu sama dua gini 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 kan ha, ada. Begitulah contohnya Nabi kita tanya hukum benda mudah Tahu tak tentang zina, minum arak, curi Semua orang tahu benda tu haram Tapi para sahabat lebih Serah pada Nabi, Allah dan Rasul dia yang tahu So yang Nabi hurai itu mungkin ada benda-benda yang baru Jadi ni contoh adab kita dalam Kalau dapat kalau tuan-tuan lah pergi menziarahi orang saleh, Mungkin dia ulama' bersawali dia tanya soalan mudah kita Apa hukum ambil uduk? Eh, semua orang tahu ambil uduk Kan? Nak semayang wajib lah Tapi jangan jawab ha? Ya, tak tahu ni ha, Supaya dia ada benda yang dia nak keluarkan lagi tu Bukan nak cerita wajib je ha, Adalah hukum gini, gini like Lebih detail Kalau kita dah potong kad tadi ni dengan jawapan kita ha, Dah tahu, ha, tak apa lah Tak kat tu lah ha, Ini uh, pernah berlaku pada Imam Haddad Seorang ulama' wali Allah Anak-anak muridnya nak pergi menziarahi Imam Haddad Anak murid Imam Haddad nak menziarahi Tok Guru dia Tok Gurunya Habib Imam Omar bin Abdul Rahman Atas At Ulama besar Nak pergi ziarah ulama besar ya, Baguslah Imam Haddad galakkan pergi Kalau pergi kau boleh tanyalah soalan-soalan Ambil faedah ilmu ya? ha. Dia orang pergi Sebelum dah, -dah pergi ziarah Sebelum mereka tanya soalan pada Imam tu Imam tu tanya soalan dulu Antara soalan mudah lah saya tak ingat ayat ni tanya soalan mudah. Dia yang kata ulama besar tanya soalan mudah, senang lah ni kami jawab mau jawapan. Jadi selesai balik Jumat Imam Haddad, Imam Haddad tanya, "Kenapa pergi? Apa kamu bincang?" Dia tanya soalan. Soalan mudah. Kamu jawab? Kami lah soalan mudah. Senang. Imam Haddad kata, "Tak sepatutnya kamu jawab. Sepatutnya kamu kata tak tahu. Allah dan Rasul dia yang tahu. Wallah alam." Sebab ulama besar bila dia bagi soalan mudah bukan nak jawapan yang mudah tu. Ada benda yang tersirat lagi tu yang nak, nak cerita tentang detail. Kan? Okey. Uh, jadi uh, kami menjawab jadi sahabat jawab apa hukum zina arak apa semua tadi? Allah dan Rasul lebih mengetahui. Rasulullah SAW bersabda semua itu adalah kekejian. Maksudnya benda fahisyah, benda kotor, benda dosa besar. -besar. Dan padanya ada hukuman pada pelaku masuk siapa buat kena jalani hukuman pada dia. Maukah aku ha, ni yang nabi nak buk, nak cerita lagi ni. Yang dia orang jawab tak tahu tadi. Ni. Maukah aku kabarkan kepada kalian dengan sebesar-besar daripada dosa yang besar. Masuk yang tu kamu faham dah dosa besar. Curi, arak, zina. Faham dah? Ada lagi yang lebih besar dosanya daripada dosa besar tu. Apa dia? Iaitu syirik menyekutu Allah syirik pada Allah Ta'ala syirik pada Allah Ta'ala eh? sembah pada benda lain yakin benda lain lebih kurang macam Allah juga yakin benda ni boleh bagi manfaat kan eh, tapi kita tak boleh katakan maka ubat ni sihat demam nah penadol sihat tak bagi boleh kita bagi ubat tapi dalaman kita yakin semuanya Allah yang bagi tak bagi izin tak izin Allah ini usaha aja. Ayat Yang tu kena ada Dalaman yakin tu Cakap boleh cakap Nak makan ubat sihat kan? ha, ya. Lapar makan Bau kenyang Dahaga minum air Bau oh, hilang dahaga Tapi dalaman kita yakin Dahaga kenyang Allah punya Pemberian ya? Tapi kita usaha Syirik pada Allah Ta'ala Yang kedua Derhaka kedua ibu bapa Maksud dua benda ni Lagi besar Berganda dosanya Daripada tadi Zina Dan tu dan tu tadi ni dan asalnya Rasulullah SAW duduk menyandar Sandar masuk relax Macam tu relax ini kan Sandar gitu Tiba-tiba Nabi duduk tegak Nabi Nabi sebut Ala waqaw lazur wa Nabi ulang waqaw lazur Waqaw wa perkataan zur Zur ni palsu Palsu sama ada bohong, tipu uh, ken, uh, Yalah Menipu dan semualah perkataan dan perbuatan dan sebagainya Termasuk sumpah Sumpah palsu hmm. Jadi tapi fokus kita tadi tentang derhaka Nabi yang cerita dosa yang lebih besar daripada dosa yang kau faham tadi Zina minum arak yang lebih dahsyat adalah syirik dan juga derhaka Nabi pun kepilkan dua ni, kembarkan Syirik pada Allah, derhaka you apa? Dalam ayat Quran, Sembah Allah, bakti ibu bapa Hari Ini amalan yang sangat dituntut Dikembarkan, tak boleh dipisahkan Sembah Allah, akan diterima oleh Allah Kalau hubungan si anak dengan ibu bapa tadi Jadi baik, bahawa amalan kita diterima Kalau hubungan kita dengan mak ayah Tak terputus, derhaka Semahayanglah banyak manapun Allahul tak bayar pahala tak akan ada pahala untuk dia tak akan ada syurga untuk dia selagi benda tu tak dimaafkan oleh mak dia ayahnya tak minta maaf tak minta eh tak akan Allah tak akan bagi syurganya selesai yang tu baru Allah pulangkan nah pahala semayang kau nah pahala puasa kau sekian-sekian-sekian maksudnya itu keutamaan dalam penilaian Allah di akhirat nanti hubungan si anak pada bapa mesti uh, jauh daripada derhaka kalau derhaka habis Allah tarik balik semua Walaupun semayang tak pernah tinggal puasa, zakat, haji Semua lengkap Tetap tak ada nilainya di sisi Allah Ta'ala Kerana hubungan tu rosak Dengan mak dia sendiri eh? Tapi tambah sikit ilmu tadi yang Nabi sebut Waqaul azur Perkataan palsu Cakap bohong Menipu orang Apa je yang berkaitan dengan mem, Palsu barang ke jual barang palsu Termasuk Perkataan tu Perbuatan se ber tersebut Semuanya dosa Dosa yang sangat dahsyat hmm. Kerana apa? Bila kita bohong ataupun jual barang palsu, kita bohong. Bukan dosa kita sekadar sekali itu je. Dosa dia jariah, memanjang-manjang, benama-nama-nama. Sebab dengan kita bohong saksi, contoh saksi palsu, kita bohong menang kes tu pada orang yang salah. Kau ni terinaya zalim. Mungkin patut dia dapat, tak dapat. Dia pula kena pukul dengan orang. Orang tu marah, anak dia makin-makin gini. Bertimun-timun lagi. Punca daripada satu kataan bohong tadi. Ah ha, sebab tu perkataan yang berkaitan bohong ni sangat bahaya. Ha, dosa. Hmm. Tapi buka kita tentang berkaitan derhaka tadi. Ya, masya-Allah. Sebenarnya bab dak walidain, bab uh, doa kepada kedua ibu bapa. Wajib si anak mendoakan kedua ibu bapanya. Hmm. Uh, Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda muka 30 tiga doa yang mustajab yang Allah takkan tolak dan tidak diragukan lagi padanya iaitu doa orang yang dizalimi dizalimi walaupun orang kafir orang Islam zalim dia orang kafir zalimkan orang kafir orang kafir tu doa mungkin cara dialah jumpa tu apa ni berhala dia ke Kan Makbul Allah tunai Sebab dia dizalimi hmm. Bukan kerana berhala dia menunaikan tak Allah tunaikan Sebab dia dizalimi Lebih-lebih lagi orang Islam Yang soleh pula kan? Yang tidak ada halangan-halangan doa Lagi cepat Yang kedua doa si musafir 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 ada lima hukum Lima jenis musafir Musafir wajib Musafir wajib Seperti contoh kita nak pergi buat haji yang wajib itu musafir wajib yang kedua musafir sunat kita nak pergi buat amalan sunat seperti umrah yang sunat ataupun nak pergi masjid musafir lah eh? sunat. yang ketiga musafir makruh kalau kita pergi buat urusan yang makruh eh? Kan? maka musafirnya juga makruh yang keempat musafir haram kalau kita pergi buat apa nak judi. Musafir dia tak boleh semayang Allah tak bagi rukhsah tak boleh jamak, tak boleh qasar, tak boleh tinggal puasa, benda-benda rukhsah tak dapat. Eh, kelonggaran kan ini macam jamak dua waktu dalam satu tak boleh. Sebab dia boleh buat benda haram. Yang makruh pun sama. Sebagai ulama kata tak boleh juga. Satu lagi musafir harus harus ni urusan yang tak ada apa-apa, tak diharamkan dan taklah wajib, taklah sunat. Seperti contoh nak contoh tuan-tuan nak melancong, nak berehat, cuti ke mana-mana, Benar harus, benar boleh Selagi tak ada unsur-unsur dosa eh, Pergi nak bawa family, cuti-cuti uh, Musafirnya, musafir harus Yang tu boleh jamak dan uh, Qasar dan segalanya yang, apa Ruhsah yang lain Dan musafir tiga ni Sangat dimakbulkan doa Apa dia? Musafir yang wajib Musafir yang sunat Ada pun musafir yang harus bergantung pada urusan yang dia buat Kalau terlibat benda lara Terlibat benda lara Contoh pergi Qatar. Siapa? Ni bola. Kan? bola je. Ya. Ha tu termasuk benda. <laughs> ha? Benda harus eh. Lagu tu. Lagu mungkin makruh mungkin haram, kan? Ha. Kan? Ha? tengok bola macam kita pergi kan? lagu kan Kalau benda lagu khilaf benar-benar yang makruh saya sebut tadi khilaf sahabat Sebagai lama kita boleh jamak pengajar tak boleh. Uh, yeah. Jadi kalau kadang larah ni mem membawa pada haram uh, akan mengakibatkan haram. Uh, pergi sana satgi jadi buka dur apa ni dia menang tak jauh maki hamun bom-bom menumbuk pula bakar kereta orang. Kan? Yeah. Uh, membawa pada haram. Jadi yang larah tadi berubah jadi haram terus. Kalau yang tu maksudnya sapi dia tu dosa tu. dosa kalau yalah pergi benda yang lara tadi tapi taklah terlibat benda-benda haram tu okey jelah ha, tu masih boleh dijadikan jamak qasar dan sebagainya okey tadi dah, uh, doa orang musafir lebih lagi yang wajib yang sunat yang uh, doanya sebab tu nabi pun pernah minta Omar tolong doa nabi Sina Umar minta Idin nak pergi Mekah buat umrah. Nabi Idin kan pergi. Nabi minta, "Wahai Umar, jangan lupa doakan aku." Eh, pelik tak? Patut Nabi doa Nabi tak payah orang lain dah. Tapi Nabi tetap minta Umar yang nak musafir doakan Nabi. Sebab nak sebutnya bahawa doa musafir sangat mustajab. Kan? Kita alim macam mana pun katalah kawan ni nak pergi umrah, kirimlah satu dua doa. Ya, kan? doakan kebaikan, doakan barakah. janganlah ya, alah tak payah lain ni pak dia ni orang biasa aja, ai ni tok imam dah kan. Ada ada. Kena sunnah kita kirimkan doa daripada orang yang musafir. Yang ketiga fokus kita ni pada tajuk Da'watul Walid Ala Waladi, doa mak ayah pada anak. Doa ibu bapa pada anak yang tu sangat mustajab, malah ulama mengatakan doa ibu bapa untuk anak dia lebih kuat daripada doa wali kepada orang. Ha, sebab tu pernah almarhum Habib Salim Syatri pernah orang pergi pada dia Habib tolong doakan saya hajat ni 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 ni. Dia kata kau ada mak ayah lagi Ada Kau balik minta dengan wali kat rumah kau tu Doa dia lebih kuat daripada doa aku ha, Mak ayah dia ha, Lebih hebat ha? Ha. Malah mak ayah ni Jangan kata doa duk tersejadah Mayang hajat angkat tangan baru jadi Cakap kosong Cakap gitu pun Allah akan amin Malaikat akan amin kan Allah akan tunaikan Ni mak-mak ni kan Ibu-ibu belakang ni Jaga tapis sikit mulut pada anak Jangan geramnya anak ni apa ni kepala keras sangat kan. Keras kepala, kepala keras. Keras kepala silap. <laughs> keras palanya degilnya. Ha, malaikat amin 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 jadi. Sebab mulut kita ni anak jadi macam tu, kita marah anak pula. Kalau Allah buka lah sebenarnya marah pada diri kau ni. Marah diri sendiri. Kadang-kadang kita pergi cerita pada Ya, ustaz ni alim ulama kita bawa air ustaz ustaz tolong doakan anak saya. Anak saya ni degil lah ustaz, keras kepalanya, jahatnya dia, demikian demikian demikian. Malaikat amin amin amin. Ustaz kata tak payah doa lah doa kau lagi makbul dah amin. <laughs> doa kau dah jadi dah. Degil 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 dah jadi. Saya nak doa bagi baik tak jadi dah. Kan? Ha, lebih baik ibu tu doa sendiri. Sebab tu kalau anak macam mana sekalipun Kalau nak cerita lah kat orang pun Nak tolong doa Tuan Ustaz tolong doakan ini Aa, Anak saya bagi jadi berjaya Baik mudahan bertambah baik Bertambah jadi akhlak mulia Cukuplah Jangan kata degil anak Jahat anak hmm, Kan uh, Sebenarnya kita cakap tu dah jadi amin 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 Lebih-lebih dalam keadaan marah hmm, Kan Marah kadang tak boleh kontrol juga ha, Jadi suami kena Coolkan si isteri dia tu Isteri pun kena kurangkan si ayah juga Supaya tak terkeluar perkataan Kan Pukul Lagi kurang bahayanya daripada perkataan Mulut tak cakap Lebih samat Daripada mulut cakap Tangan tak pukul Kan Mulut ni diamin oleh malaikat Nanti ha? Jadi kadang kita salahkan anak Sedangkan salahan tu datang daripada kita sendiri kan? Yeah. Ini nasihat untuk diri saya juga lah kita semua Saling mak bapak dan semua ni Dah anak-anak masing-masing Jadi gitulah uh, Dan kadang-kadang kita apapun Usah-usah saya dah hantar motivasi Hantar madrasah sekolah tu tafiyah, Jadi macam tu juga Dan ini senjata ada kat mak Senjata paling hebat ada kat mak dia Kat tangan Malam tengah malam menangis untuk anak Pasti jadi Yakin akan jadi Mungkin bukan depan mata kita Mungkin kita dah masuk kubur Allah berubah juga Apa yang kita nak Sebab tu pernah saya Tanyalah pandangan seorang Habib Abdullah Di sini ada seorang Habib Yang punya Abdullah Al-Habshi tu Saya tanya Habib Anak ni nak Entah mana nak Saya Entah confuse ni Entah sekolah agama Arabnya ke Hafiz Quran Tolonglah Bagi pandangan Dia kata ada Ayah-ayah Ayah Apa yang ada dalam hati Yang tu dulu, dulu pilih saya pilih tak menjadi Ayah dulu pilih apa Apa yang ada dalam hati Yang tu Allah akan tunaikan Mulut yang cakap tu akan jadi ha, kan? Itu disebutkan bahawa kekuatan Kekuatan doa daripada ibu bapa ni Sangat mustajab ha? Dan kita juga ada masalah apa Rujuk dengan wali yang ada dalam rumah kita ha? Mak ayah kita Kalau masih hidup ha? Okey, hadis satunya agak panjang kita baca lah Terjemahannya daripada Abu Hurairah muka surat 32. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu beliau berkata, aku telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, tidak berkata-kata bayi dalam kalangan uh, manusia dalam buayan melainkan Isa bin Maryam ni bayi yang boleh bercakap. Uh, Nabi Isa hari pertama lagi dia bercakap dah. So, uh, sahib Juraid Cerita Juraid ni Panjang jugalah Juraid nah, Ni cerita Juraid ni Tak apa lah kita cerita Saya tak baca Ni ceritanya Juraid macam ni Juraid lelaki di zaman Bani Israel Lelaki yang salih Yang ibadahnya tak pernah Dia tak pernah keluar daripada Dia punya tempat ibadah rumah dia tu Duduk dalam tu Dia kunci pintu Dia semayang Semayang Zikir doa Semayang Zikir doa Itu je Tak pernah jumpa orang di luar Nak keluar pun dia keluar malam-malam Untuk tak nampak orang ya, Nak beli barang dan sebagainya jadi satu ketika tengah semayang Waktu duha Mak dia datang Mak dia rindu kat dia Tama tak jumpa Mainlah ketuk salah Bagi salam lah pada jurek ni Jurek Wahai jurek Tak jawab Jurek tengah semayang Dia dengar Dia dah fikir Jawab mak ke nak semayang Jawab mak ke nak semayang Jadi dia Dia, dia buat keputusan sini Ah semayang lagi utama Dia terus semayang Bagi habis semayang Mak dia dah balik dah Tak ada jumpa dah Esok mak dia jurek Jurek lagi datang camalah macam tu duk fikir mak ke asmayang mak ke solat solat utama dia sendiri buat putusan mak dia balik hari 3 hari mak dia datang macam tu sampai mak dia rasa geram dengan jurat ni sampai tak layan langsung aku datang jauh-jauh ni mak dia kata biar kau kena musibah kena fitnah sebelum kau mati mak dia geram macam tu geram cakap macam tu lepas tu selesai jadi sungguh uh, di kawasan pasar rumah dia dekat Pekan juga pelacur-pelacur yang ada situ pakat nak menaikkan harga siapa yang paling cantik paling mahal kan jadi dia orang bertanding nak siapa paling mahal kalau dia boleh goda, goda jurai dia paling mahal semua nak pergi tak boleh ketuk-ketuk nak goda pintu pun tak buka dia tak jawab langsung ada seorang perempuan pelacur ni maka dia pun apa uh, orang tahu apa panjat rumah tu masuk juga kan nak nak goda jurai ni Masuk tengok jurai tengah semayang Dia goda lah cara dia Tak berjaya, tak peduli langsung jurai terus semayang Tak berjaya lah nak, nak Buat benda yang tak baik Dia keluar, dia pergi berzina dengan orang lain Bila dah mengandung, dia kata ah, ni, ni anak jurai ni anak jurai. Dia menjajah anak jurai Nak, nak tunjuk dia hebatnya kan? Jadi sehinggalah uh, dah sarat mengandung lahir maka keluar anak orang tanya mana bapa dia Ah ha, Bapak ada jurek tu lah bapak dia Orang marah Jurek kononnya baik alim ibadah Tapi tak bertanggungjawab Anak lahir pun tak datang nak tolong tengok Orang pergi rumah dia Sawma'ahnya Sawma'ah ni tempat rumah ibadah dia Orang roboh rumah dia Tak boleh buka pintu Roboh rumah tu Tengok dia tengah semayang Roboh gedebu menjatuh dia tengah semayang Selesai semayang dia tanya kenapa ni Alah nak berlakon nak jadi baik lah kononnya Berzina sampai orang mengandung Lahir anak kau tak tengok langsung berzina dia tak tahu pun mana-mana perempuan yang kau kata berzina anu sana sana sekian-sekian tempat dia pun pergi pada perempuan tersebut mana budak yang lahir katanya anak aku ni budaknya ambil dia ambil budak kecil dia tekan pun budak perut budak kecil tu wahai ulam wahai budak siapa bapa engkau budak tu boleh cakap baru lahir sehari dua hari je dia kata bapa aku sekian-sekian orang lain lah lelaki pengembala kambing lain barulah orang terkejut minta maaf minta maaf dengan dia Diceritakan uh, Raja pada ketika tu Yang arah supaya tangkap dia tu Yang roboh rumah dia Raja punya arahan Raja tu tawar balik pada jurai Kami minta maaf Nak bina semula rumah kau tu Rumah ibadah Nak buat daripada apa Emas ke perak Bagi tahu je kami nak buat ha, Kalau kita duduk tang tu Oh emas Itu boh Macam-macam lah kan ha. Dia kata tak payah buat asal balik Kayu-kayu asal balik Dah lah cukup lah selamatlah jurai daripada fitnah mak dia yang doa, bawalah juraid sedar sebenarnya aku kena ujian ni sebab mak aku cakap dia tahu dah, daripada mulut mak dia tu, ahli ibadah ni, anak yang soleh ni tetap kena juga kalau mak cakap eh? walaupun maknya tak pandai baca tak pandai Quran, tak rajin sangat semayang sunat, tetap wali tetap doa mustajab ha, tu kekuatan ibu, jadi itulah kesimpulan dari cerita ni, tentang boleh baca terjemahan ni lah Nah, jadi kesimpulannya pengajarannya iaitu doa cakap mak tu makbul pasti jadi, cakap yang tak elok jadi yang tak elok, cakap yang baik selamat sebab tu orang tua-tua dulu kan nak marah budak-budak anak -budak, betulnya budak ni dia marah, tapi sebut betuahnya budak ni betuahnya budak ni dia takkan sebut jahat dia takkan sebut benda-benda yang tak baik supaya jadi doa nah, jadi doa untuk budak tersebut Ha, jadi itulah kekuatan kehebatan doa daripada ibu bapa. Kita apa masalah tolonglah. Yang pertama kita rujuk minta tolong doakan bagi selesai mak kita dulu kalau masih hidup. Ayah kita minta tolong doakan. Ha? Ha, ni kadang-kadang kita ada masalah apa kita rujuk member dulu. Ya. Ha? Yang pertama member tu lebih kurang kita juga. Kan? Ha? Okey tak okey kita pun tak tahu kan? Mungkinlah dia baik sikit kan? Tapi eh, yang keduanya Kita pun tak tahu dalaman hati dia Mungkin dia nampak baik mengenai muka kita Tapi dalam dengkinya mungkin ada Boleh jadi Boleh jadi ada Tapi mak dengan anak ni selalunya Akan tulus ikhlas daripada hati dia Minta pada Allah yang keluar daripada isi hati yang ikhlas ha, Minta yang terbaik Hadis yang terakhir dan sempat lagi satu hadis bab pada menyatakan menawarkan Islam pada ibu bapa yang beragama Nasrani ataupun agama bukan Islam. Ni tanggungjawab si anak yang dah Islam Mesti cari jalan Nak supaya mak dia terpengaruh Masuk Islam Buatlah apa pun sama ada dengan cakap Walaupun tak cakap dengan duit dekat. Contoh bagi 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 Supaya dia nampak Weh, Anak dia dia ingat masuk Islam ni jadi, jadi jahat Ataupun selalunya orang kata Dia orang kata masuk Islam ni masuk Melayu Tak ingat dah mak bapak Akan jauh dah pada mak bapak Kita tunjuk Islam tak larang pun hubungan Tak putus hubungan Tetap si anak tetap si anak jadi mungkin itu dakwah kita Niat Kena ada niat Tujuan nak tarik dia pada Islam Bagi dia Nampak cantik Amalan Islam ni Sebab dia Islam Tanggungjawab si anak tu Kena ada niat tu Niat nak tarik dia masuk Islam Abu Ghurah berkata Tidak ada seorang pun Daripada kaum Yahudi Nasrani Yang telah mendengar tentang aku Kecuali pasti dia mencintai aku Ini jaminan Abu Ghurah kata Orang Yahudi pun sayang kat aku Orang Kristen pun akan sayang kat aku Sebab apa? Ada sebab dia kan? Sesungguhnya ibuku Aku berharap dia masuk Islam Masa dia datang ke Madinah Tahun 5 Hijrah Mak dia ikut dia Tapi mak dia belum Islam Mak Abu Hurairah Hurairah dah Islam Tapi mak dia sangat benci pada Nabi Muhammad SAW Sehingga bila dia keluar jumpa Nabi Muhammad Balik mesti kena maki dia kena maki Mak dia maki dia Marah dia Kan ya. ha, Tapi dia tetap Sabar Diam Sabar Diam Sabar Diam macam mana boleh mak dia masuk Islam? Satu hari dia tak tahan bila mak dia maki bukan takat maki dia, marah dia, marah sekali dengan Nabi. Rasulullah jahat dia mungkin-mungkin. Dia sedih dah bila sebut Nabi dia sedih. Abu Hurairah lari pada Nabi, "Ya Rasulullah, tolong doakan." Doakan apa? Menangis dia menangis. Kenapa aku menangis? Bonda aku sebut gini-gini Gini. Tolong doakan mak aku lembut hati, cerah hati masuk Islam. Nabi pun angkat tangan, "Ya Allah, lembutlah hati bonda Abu Hurairah kepada Islam." Hmm. tu dia pun selesai dah menangis dia balik. Balik rumah dia yang macam biasalah, sampai rumah mesti kenalnya. Tapi kali tu lain macam. Balik bila Rasulullah tadi buka pintu rumah dia terbuka. Bagi dia masuk macam ketuk, bagi isyarat mak dia diam, duduk diam. Tak macam biasa maki-maki maki marah-marah. Maki, maki dia pun heran Baru mak dia terus kata aku nak masuk Islam. Dia yang syahadahkan mak dia Islam. Dia menangis pula Menangis, menangis lari pada Rasulullah Ya Rasulullah, ya Rasulullah Eh kenapa? Mak kau lagi marah ke? Tak ya Rasulullah, dah Islam Baru doang tadi, dah Islam dah Menangis seronok, mak dia dah Islam Kan? Ha, lepas tu, tolong dia tahu doa makbul ni Rasulullah tolong doakan aku Doa apa? Doakan supaya aku dicintai oleh Aku mencintai, aku dan mak aku mencintai orang Islam mukmin Dan dicintai oleh semua manusia Maka Nabi doakan dalam hadis ni Ya? Ha? Sebab tu dia kata tadi Yahudi ke Nasrani ke Jumpa aku mesti sayang kat aku Sebab berkat doa Nabi tadi ni Sungguhnya ibuku aku berharap dia masuk Islam Tetapi dia enggan pada peringkat awal lah Lalu aku katakan kepadanya sekali lagi Dia tetap enggan Ajak Islam dia tak mau juga Maka aku mendatangi Nabi SAW Dan aku katakan kepada baginda Rasulullah SAW Engkau doakanlah kepada Allah untuknya untuk mak dia Lalu baginda telah mendoakan Kemudian aku mendatangi ibuku Dan kudapati pintunya tertutup Lalu ibuku berkata Wahai Abu Hurairah Sesungguhnya Biasa biasa dia datang Mak dia dah buka pintu siap dah Dengar dia tapak kaki masuk Dah mula maki hamun Jadi hari yang masuk Islam ni Pintu tutup Abu Hurairah Sesungguhnya aku telah Aku telah Islam Nak masuk Islam ya. Maka aku mengkabarkannya kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ni dia ringkaskan cerita dalam riwayat ni, cerita yang saya cerita tadi detail sikit dalam riwayat yang lain. Mengkabarkan kepada Nabi kata mak dia Islam. Dan aku katakan kepada baginda Engkau doakanlah kepada Allah Untuk aku dan ibuku Lalu Nabi SAW bersabda Ya Allah Hambamu ini Abu Rairah Dan bondanya ibunya Jadikanlah kedua-duanya Dicintai oleh semua manusia ha, Semua manusia Makbul doa tersebut Sehingga hari ini Kita ada sebut Abu Rairah lagi Sampai kiamat nama dia dicintai Para orang salih akan mencintainya ha, Dan juga orang yang tak salih pun akan dengar-dengar, akan sebut-sebut nama dia, cinta dan sayang kepadanya. Ini doa daripada orang yang sangat mustajab. Kalau dapatnya ni, masya-Allah. Ha? Ha, dia pasti akan dimakbulkan. Jadi tapi fokusnya dia sentiasa cari jalan macam mana nak pergi mak dia lembut Islam. Ha? dia ajak dah 2, 3 kali ajak, mak dia bantah-bantah. Akhirnya jumpa Nabi doa, selesai. Maksudnya kita si anak kalaulah ada mak ayah kita Ha? Yang belum Islam Tanggungjawab si anak cari jalan Usaha Untuk dia terima Islam Walaupun tak berjaya Tanggungjawab kita dah selesai Kata orang dia berkeras tak nak juga ha? Meninggal ya? Yeah? Kita punya tanggungjawab di si Allah Ta'ala dah selesai Kita dah ajak Kita dah usaha Sekadar yang kita mampu ha? Yeah? Mudah-mudahan akan beriman manfaat untuk kita InsyaAllah Wallahu ta'ala alam Akan datang dalam bab Biril walirin Ba'na mautimah setelah meninggal dunia, ada tak lah tanggungjawab kita berbakti pada mak ayah? masih ada walaupun mak kita dah meninggal, ayah meninggal, tapi masih ada wajib kita berbakti, disebutlah hadis Nabi ni, 4-5 perkara yang menjadi tanggungjawab kita untuk berbakti pada mak ayah yang telah meninggal dunia Alhamdulillah kita dah baca tadi daripada tajuk diharamkan kita mencerca ibu bapa tadi ni boleh berbakti pada keluarga yang tak islam, contoh kisah burah dengan kain sutra tadi dan uh, dosa derhaka ibu bapa iaitu yang dosa Allah segerakan sebelum mati. Azabnya akan disegerakan azabnya sebelum mati. Yaitu satunya adalah putus silaturrahim dengan ibu bapa dan keluarga terdekat. Dan satunya iaitu apa ni tentang dosa yang lebih besar daripada dosa-dosa besar. Yaitu termasuk syirik dan derhaka. Yang kedua a uh, buka leluhur ini selangkau. Wey. Ada satu hadis tak baca tadi. Eh? Ha, jadi termasuk derhaka Muka suat 29 tu Termasuk dosa besar dan derhaka Kalau kita jadi sebab mak ayah menangis Menangis sebab sedih Bukan menangis seronok gembira kan? Menangis sebab sedih Kerana anak dia tak balik lama Tak dengar khabar ni Birthday dia pun tak wish langsung Tak tanya khabar Menangis dia Dia kira derhaka Walaupun kita tak maki dia Tak marah dia Tak buat sakiti Itu dah dikira derhaka سؤال هديا ستان كوارث بسم الله انتم لاندؤ بلائي sangat المستجاب والله تعالى اعلم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا انك أنت التواب الرحيم واختم لنا بالحسنى وانت راض عنا في خير ولطفنا عافية برحمتك يا ارحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة قنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم